Selamat sejahtera dan salam pendidikan moral saya ucapkan kepada semua yang kami hormati. Kumpulan kami, kumpulan 10, akan membentangkan model Asia dari dimensi pendidikan moral. Kajian kes kami mengambil darjah 6 dan juga nilai kasih sayang dan topiknya cinta akan negara. Model Asia ialah pendekatan sistematik dalam pelaksanaan dan perancangan pengajaran. Menurut Smaldino, Lauter, Mintz dan Russell pada tahun 2019 mengatakan model Asia mempunyai enam komponen utama. Dalam enam komponen itu, yang pertama dipanggil sebagai A, yakni Analyze Learners. Dalam versi bahasa Melayu, menganalisis pembelajaran dengan mempunyai empat cirinya. Dalam itu yang pertama, profil murid. Pengetahuan yang mereka sedia ada, murid dapat memberitahu lima asas rukun negara dengan mudah. Dan kajian responden yang kami ambil, 10 murid dari kelas 6A yang terdiri 5 murid lelaki dan 5 murid perempuan. Latar belakang, murid yang tinggal di kawasan dua bandar dengan kemahiran ICT yang sederhana dan juga rendah, keperluan pembelajarannya mereka memerlukan kepekaan yang menyeluruh dari dimensi kognitif, afektif dan juga psikomotor. Gaya pembelajaran pula telah menekankan dua komponen utama, yakni visual dan juga kinestetik yang berbentuk gamifikasi dan penilaian formatif. Dengan mengaplikasikan komponen ini, kami juga melonjakkan kepada perkara yang kedua yang diklasifikasikan sebagai S, yakni state objective, menyatakan tujuan. Dalam akhir pembelajaran, murid akan ataupun murid dapat menyatakan tiga cara untuk menunjukkan kasih sayang kepada negara dari aspek kognitif pada masa yang sama, dari aspek afektif, mereka akan menzahirkan tiga sikap positif terhadap negara. Dan dari aspek psikomoto, mereka akan melukis satu jata negara secara kumpulan. Dengan mengaplikasikan perkara ini, kita dapat mewujudkan kombinasi tiga ala objektif yang boleh mengukur yakni kognitif, afektif, psikomoto yang menempati konsep moral. Jadi dengan menggabungkan analyze learner dan juga state objective, kita dapat melonjakkan kepada bahagian yang seterusnya. Untuk membentangkan perkara itu, saya mempersilakan guru yang saya hormati, Cikgu Yik Siu Feng untuk membentangkan bahagian tersebut. Dipersilakan. Terima kasih cikgu Rina Lash. Sekarang saya pentam bahagian memilih kaedah media dan bahan serta bahagian menggunakan media dan bahan. Untuk memastikan murid memahami konsep nilai kasih sayang terhadap negara dengan lebih berkesan, saya memilih kaedah pembelajaran berasaskan permainan dengan menggunakan platform digital Kahoot. Mengapa Kahoot dipilih? Kahu dipilih kerana ia mempunyai beberapa kelebihan utama yang sangat sesuai untuk murid yang cenderung kepada pembelajaran secara visual dan kinestik. Kahu sangat interaktif dan menyeronokkan. Elemen permainan dalam kahu menjadikan murid lebih berminat untuk belajar. Selain itu, kahu meningkatkan tumbuhan murid. Murid akan lebih fokus kerana format soalan yang berbentuk kuis membuatkan mereka berasa lebih teruja. Seterusnya, berlakunya persaingan sehat antara murid. Elemen skor dan ketutukan dalam kahut memotivasikan murid untuk menjawab dengan lebih baik. Kahut juga mudah diakses. Kahut boleh digunakan pada pelbagai peranti seperti komputer dan telefon pintar menjadikannya sangat fleksibel. Dari segi bahan pengajaran, saya telah menyediakan 20 soalan kuis yang berkaitan dengan nilai kasih sayang terhadap negara. Soalan-soalan ini disusun secara berperingkat daripada soalan mudah kepada soalan yang memerlukan pemikiran kritis. Soalan tersebut merangkumi tiga elemen utama iaitu pemahaman konsep, aplikasi dalam kehidupan seharian dan analisis situasi. Bagi bahagian menggunakan media dan bahan, pelaksanaan aktiviti ini dibahagikan kepada beberapa langkah untuk memastikan murid dapat menggunakan kahut dengan berkesan. Pertama, pengenalan kahut. Saya memperkenalkan kahut kepada murid dan menunjukkan cara log masuk ke kahut dengan menggunakan kod yang diberikan. Selepas itu, murid mula menjawab 20 soalan yang telah disediakan secara individu dengan menggunakan peranti digital iaitu komputer. Tempoh yang diberikan ialah 17 minit untuk memastikan murid fokus dan menjawab dengan pantas. Selepas soal, setiap soalan, saya memberikan penerangan ringkas bagi memperkukuhkan kefahaman murid tentang konsep kasih sayang terhadap negara. Seterusnya, saya turut menggalakkan murid untuk berkongsi pandangan mereka tentang cara nilai kasih sayang terhadap negara boleh diamalkan dalam kehidupan seharian. Perbincangan ini memberi peluang kepada murid untuk mengaitkan konsep yang dipelajari dengan situasi sebenar. Akhir sekali, beberapa murid dijemput untuk berkongsi pengalaman mereka sepanjang sesi kahut. Dengan ini, bukan sahaja meningkatkan kefahaman murid, malah turut memupuk kemahiran komunikasi, pemikiran kritis dan semangat patriotisme yang menghubungkan kognitif, efektif serta psikomotor dalam kalangan murid. Itu daripada saya. Sekarang saya selah kepada Cikgu Bella. Terima kasih Cikgu atas hujah yang bernas. Saya Bella Resen akan meneruskan pembentangan dari segi Require Learning Participation dan Evaluate and Revise. Dari segi R iaitu require learning participation. Dalam bahasa Melayu dikandil sebagai libatkan murid secara aktif, murid menjawab soalan kuis secara individu bagi menguji tahap pemahaman mereka terhadap topik pembelajaran. Selepas itu, guru mengadakan sesi perbincangan untuk menerangkan jawapan yang betul bagi membetulkan kefahaman murid terhadap soalan yang dijawab salah. Pada masa yang sama, Murid digalakkan berkongsi pendapat mereka mengukuhkan pemahaman mereka tentang topik cinta akan negara yang menekankan nilai universal kasih sayang dalam konteks kenegaraan. Seterusnya, dari segi E pula menilai dan menambah baik ataupun dikenali dalam bahasa Inggeris sebagai evaluate and revise. Penilaian pencapaian murid dilakukan berdasarkan skor kuis yang mengenal pasti tahap pemahaman mereka. Keputusan menunjukkan bahawa 80% murid menjawab soalan dengan betul manakala 20% murid memberikan jawapan yang kurang tepat. Analisis terperinci mengenai keputusan ini boleh dirujuk melalui pautan QR yang disertakan. Selain itu, data daripada kahut turut dianalisis bagi mengenal pasti kelemahan murid. Hal hasil analisis menunjukkan bahawa solat nombor tujuh iaitu maksud warna putih dalam jalur gemilang hanya dijawab betul oleh 60% murid. Keseterusnya, solat nombor lapan iaitu nama yang dipertuan agung kini, hanya dijawab betul oleh 30% murid. Berdasarkan dapatan ini, Guru akan menambah baik aktiviti strategi-aktiviti dan strategi PDPC dengan memberi penekanan semula terhadap aspek yang memerlukan perhatian dalam pengajaran seterusnya. Ini bertujuan untuk memastikan murid mencapai objektif pembelajaran dan menguasai topik cinta akan negara secara lebih mendalam. Kesimpulannya, Model Asia membantu guru merancang dan melaksanakan PDPC secara lebih sistematik serta berkesan. Melalui pendekatan ini, murid terlibat secara aktif dan kelemahan dalam pembelajaran dapat dikenal pasti serta diperbaiki. Keseluruhannya, model ini memastikan pembelajaran lebih interaktif, berfokus dan mencapai objektif yang ditetapkan. Sekian daripada kumpulan kami. Terima kasih.